instruksi apa? Ya, oh. Cara ikat jihad jangan terpeluh ya. Ah. Oh. Jadi lagi tu kita tak rasa sempit sangat benda ni ada lagi tembus semua eh. Di malam tu kadang-kadang kita nak syok lah. Bayang-bayang kalau ada api kat bawah lagi best. Kita duduk atas. Api kat bawah asap naik sikit. Naik kat lantai tu. Dia nak kena buat juga kan. Macam dapur-dapur berasap-asap tu. Haa. Dapur tu boleh buka tu. Dapur. Kena tu besar ni. Jadi centralized kitchen kat situ eh. Kalau nak banyak tak jadi content house pula no?